4. Perdana Menteri berharap keceriaan sambutan Tahun Baharu Cina tahun ini dapat membawa tuah kepada Barisan Nasional pada pilihan raya umum ke-14. Dato' Seri Najib Tun Razak memberitahu situasi semasa negara sangat memerangsangkan, juga dilihat membawa keceriaan kepada rakyat yang terus menunjukkan keyakinan kepada kerajaan. Beliau menyatakan demikian ketika menghadiri Majlis Rumah Terbuka Tahun Baharu Cina Anjuran MCA di Ibu Negara. Turut hadir isterinya Datin Seri Rosmah Mansor dan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Terdahulu ketibaan Datuk Seri Najib dan isteri serta Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid disambut Barisan Kepimpinan Tertinggi MCA diketuai Presidennya Datuk Seri Liao Tiong Lai sambil diiringi persembahan tarian singa.